Besar Sekolah Bangsa Seri Kelige, Dista, ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Kami Barisan Pentadbir Sekolah Kebangsaan Seri Kelige, saya Cikgu Rozeh binti Umar, saya Cikgu Sakri bin Daud, saya Cikgu Nur Anita binti Nawi, saya Cikgu Rosmawati binti Ahmad, saya Cikgu Syazalina binti Osman, mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Kami dari Pengurusan Pejabat SK Seri Kelige, saya Norizan, saya Ubaidillah, saya Azila, saya Juliana dan saya Husna, ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Kami daripada Bilik Guru 1 mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Indahnya sungguh di hari raya, ramainya orang bersukaria. Indahnya sungguh di hari raya, ramainya orang bersukaria. Adikku manis, cantik bergaya, bolehkah abang ikut bersama? Adikku manis, cantik bergaya, bolehkah abang ikut bersama? Usahlah abang membuang waktu, mari menuju ke rumah gondang. Usahlah abang membuang waktu, mari menuju ke rumah gondang. Sanak saudara sedang menunggu di hari mulia bertemu mesra. Sanak saudara sedang menunggu di hari mulia bertemu mesra. Katamu itu abang mengerti, ku sanjung budi puteri ibunda. Katamu itu abang mengerti, ku sanjung budi puteri ibunda. Pada yang tua kita hormati, barulah hidup saling bahagia. Pada yang tua kita hormati, barulah hidup saling bahagia. Miskin dan kaya sama sahaja, hulurkan tangan berjabat mesra. Miskin dan kaya sama sahaja, hulurkan tangan berjabat mesra. Saling bermaaf kita bersama, lupakan
saja sengketa lama. Saling bermaaf kita bersama. Lupakan saja sengketa lama. Kami sudah beri tahu itu.